Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Selawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, kami sejak masuk bulan Syaban, segala aktiviti pengajian ilmu pengetahuan ni melalui majlisul zikr wa tafaqquh fid din, semua kita hentikan kecuali kitab Ihya Ulumuddin. Dalam bab puasa, dalam 5 masjid kita bacakan ni, kita hanya membaca kitab Ihya Ulumuddin saja yang berkaitan dengan puasa. Dan semua insyaAllah kita akan sambung setelah bulan suci Ramadan. So kita sekarang ni nak merekam semua apa yang berkaitan dengan puasa, supaya memudahkan untuk mengetahui benda-benda yang perlu kita ketahui dalam melaksanakan puasa ni. Sebab kita di dalam Islam, segala benda yang kita hendak laksanakan mestilah kita mengetahui dengan tepat. Wajib aini, bukan wajib kifai, bukan fardu kifayah, tapi fardu aini. Makanya supaya kita ini membincangkan bersama benda-benda yang perlu kita ketahui, mudah-mudahan puasa kita diterima sehingga kita ini mendapat berkat Lailatul Qadar insya-Allah taala. Walau bagaimanapun kita sudah sampai kepada kewajiban-kewajiban yang perlu diketahui secara zahir. Walaupun demikian, kita juga menyentuh sedikit pentingnya mengetahui bab yang berkaitan dengan Ramadan. Hadis yang paling perlu kita baca di sini yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau asy-syar'u Allah Subhanahu wa taala membedakan ibadah puasa dengan ibadah-ibadah yang lain. Dalam hadis yang sangat masyhur, bahawa satu-satunya ibadah yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pahalanya tidak terhad, tak terbatas. Naam. Kerana dia katakan fa innahu li wa ana ajzi bih, sesungguhnya puasa ini adalah sungguh-sungguh diperuntukkan untuk saya, kata Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hadis kursi, wa ana ajzi bih, dan saya lah yang memberikan pahala, lain daripada amalan-amalan yang lain. Daripada hadis yang bunyinya daripada awal, walladhi nafsi biyadihi, Rasulullah bersumpah pula, demi Allah yang mana jiwa aku berada di dalam genggamannya, la khulufu famis shaimi, sesungguhnya perubahan mulut orang yang berpuasa, atyabu indallahi min rihil misk, lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada bau al-misk. Kenapa? Yaqulullahu azza wa jal, innama yadharu syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu li ajli, kerana dia meninggalkan syahwat dia, makanan dia, minuman dia, kerana saya. Fasawmu li, dengan demikian puasa itu sungguh-sungguh diperuntukkan untuk saya, wa ana ajzi bih, dan sayalah yang memberikan pahala. Nah, maksudnya orang yang berpuasa ini insya-Allah selama dia memenuhi syarat
dan dia mengetahui rukun-rukun dan syarat-syarat dia, dan dia punya apa saja yang perlu diperhatikan dalam puasa, insya-Allah Allah akan menerimanya. Apalagi ditekankan bahawa puasa ini merupakan pintu segala ibadat, bahkan dia merupakan pintu kewalian. Tetapi mesti diperhatikan beberapa perkara di dalam bulan suci Ramadan. Di sini dijelaskan oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam bab al-wajibatudz zahirah, kewajiban-kewajiban secara zahir yang perlu diperhatikan. Ada 6 beliau jelaskan. Kita sudah kemarin mengulas benda ini di Masjid Jansak, tapi kita ulang secara global insya-Allah taala, yaitu pertama muraqabatu awwali syahri Ramadan. Pentingnya kita ini memperhatikan awal bulan suci Ramadan, nak tengok bulan. Tentunya kita ditekankan waktu kita berada pada tanggal 29 Syaban, nak melihat anak bulan ni. Tentunya 29, ya kan? Sebab kebanyakan bulan ini adalah 29. Kalau tak, berarti kita sempurnakan 30. Nah, tak ada masalah juga kita waktu tanggal 28, ya kan? Boleh saja perhitungan hisab kita salah, ya kan? Yang penting akhir bulan tu kalau orang pandai mestilah dia melihat anak bulan. Itulah pentingnya kita banyak jelaskan dalam masalah tafsir, terutama bulan-bulan bulan-bulan Islam ini perlu dipelajari, perlu diajarkan kepada anak-anak. Bukan menghafal saja, tapi melatih anak kita ini melihat anak bulan. Sebab dulu hebat-hebat semua orang-orang tua kita dulu langsung melihat bulan saja tanpa melalui teropon. Kita sekarang ni sudah ada lagi teropon, ada lagi pejabat lagi, diberikan gaji oleh kerajaan, tak tengok-tengok bulan. Orang dulu mana ada, terus tengok saja bulan. Masya-Allah, orang boleh tengok belakang. Tapi kenapa kita sekarang ni sudah ada pejabat di seluruh negara Islam? Banyak terjadi kesalahan melalui teropon juga. Orang tak tengok, kadang limpas 2 hari sudah. Limpas 2 hari sudah. Sehingga kita selama, tentunya yang sudah berumur sudah pernah merasakan adanya puasa yang tidak cukup. Akhirnya kita terpaksa sudah lebaran, sesudah Idul Fitri kita ganti qada lagi. Tapi orang dulu tak tengok bulan terus. Jadi pentingnya kita ini mengetahui bulan Islam ni. Itu sudah dijelaskan ni. Dan dikatakan sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Kita mesti tengok bulan, dia nak bulan. Kalau tak boleh tengok, terpaksalah kita ni ikut dengan hisab. Tapi hisab meskipun melalui satelit sekarang ni juga ada kesalahan. Sebahagian ulama moden tak usah sebutkan namanya, di antaranya tak perlu. Mereka ambil kira bahawa kalender ini tepat 100%. Saya rasa tak demikian. Nah, dia anggap 100% tepat. Nah, kalau tepat kenapa salah? Ya kan? Katanya itu melalui satelit. Saya rasa tak demikian. Kalau demikian berarti tak ada kesalahan. Bahkan yang hebat jugalah adalah melihat anak bulan. Sebab Rasulullah katakan sumu li ru'yatihi, berpuasalah kerana melihat anak bulan. Wa aftiru li ru'yatihi, dan berbukalah juga, maksudnya berlebaranlah kerana melihat anak bulan. Fa in gumma alaikum, bila mana cuaca tidak normal, ya kan, kabur-kabur bagi kamu sekalian, fa in gumma alaikum fa akmilul iddata, sempurnakan bulan itu salasina yauman, 30 hari. Jadi dalam mazhab kita, mazhab Syafi'i, dia tak melihat hisab, dia melihat anak bulan. Jadi itulah kalau terjadi apa-apa di Brunei, maka penting kita ini mengikut apa yang telah ditetapkan oleh ulama. Kecuali kalau orang tu sudah tengok, ya kan, sudah ada yang tengok. Dalam mazhab kita sudah ada yang tengok, seseorang tengok tu, dia tengok sungguh, boleh dipercayai. Apalagi dia kalau orang alim, dia pernah belajar, dia tengok
tentunya dia mesti menyampaikan pihak tertentu. Bahkan dikatakan sini meskipun qadhi tak memutuskan, sudah ada orang tengok dulu, semua puasa. Orang dulu kalau ada yang tengok dalam satu kampung tu, airnya disebarkan semua, seorang saja. Nah, apalagi kalau sudah 2 orang, 3 orang tengok, itu bedanya. Kalau waktu nak berlebaran mesti 2 orang, 2 orang yang tengok, yang dikatakan adil, maksudnya akhlaknya boleh dipercayai, tak pernah berdusta. Orang kampung tengok, oh itu orang baik tu, Tok Haji tu orang baik tu, memang dia pandai dalam bidang ni, dia akui. 2 orang, Tok Haji dan kawan lagi 1, 2 orang kalau nak lebaran tu mesti 2 orang. Waktu puasa seorang, waktu nak puasa, waktu nak keluar dari puasa mesti 2 orang. Pertama kerana dukhulun fi ta'ah, pertama kerana nak melaksanakan ketaatan. Kalau salah tak ada masalah sebab ketaatan. Yang paling berbahaya bila mana keluar daripada Ramadan, mesti 2 orang. Sedia khurujun 'anit ta'ah, keluar daripada ketaatan. Jadi mesti 2 orang, itu sudah dibincangkan tu. Nah, kemudian kita sudah masuk dalam bab an-niyah. Kita dalam mazhab Syafi'i mestilah kita berniat tiap-tiap malam, sebab setiap hari ini puasa ini mempunyai autoriti. Jadi setiap hari, esok ibadat mesti niat. Sama dengan nak puasa, nak sembahyang, setiap nak sembahyang mesti niat. Begitu juga puasa, setiap hari, setiap malam mesti kita berniat. Sebab Rasulullah SAW pernah bersabda, man lam yubayyit minal laili fala siyama lahu. Barang siapa yang tidak berniat daripada waktu malam, maka puasanya tidak sah. Tak ada puasa bagi dia, mesti qada. Seandainya dia lupa, mesti qada. Lain daripada mazhab al-Imam Malik, dia melihat bahawa bulan puasa ini adalah satu kesatuan, daripada awal sampai akhir satu kesatuan, ibadat satu kesatuan. Maksudnya kalau kita berniat daripada awal Ramadan ini sudah cukup. Tapi itu tidak kemas, pandangan itu tidak kemas, sebab dia bertentangan dengan nas yang ada, murid dia yang meriwayatkan hadis itu. Mudah-mudahan Allah memberikan pahala bagi dia. Jadi sudah berijtihad. Tapi walaupun demikian, kita dalam mazhab kita itu dianggap salah. Tak boleh ikut. Ada yang mengatakan, tak apalah pada awal bulan ni saya berniat dan saya usahakan berniat tiap-tiap malam. Kalau tertinggal berarti ditada oleh Imam Malik, tak boleh. Sebab bertentangan dengan nas. Ikut dengan mazhab kita juga yang tepat. Itu kadang, itulah yang nak menerangkan benda yang ibadah ini mesti orang yang belajar fiqhi daripada orang alim, bukan baca, dan dia mengetahui mazhab tempatan. Kita punya mazhab ini mazhab Syafi'i. Dalam di Brunei Darussalam, mazhab kita adalah mazhab Syafi'i. Akidah kita akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, itulah yang tertulis dalam perlembagaan. Jadi orang-orang yang nak berceramah janganlah sembarangan pula mengacu masyarakat. Itu akan menimbulkan huru-hara. Jadi mestilah kita berpegang teguh dengan mazhab Syafi'i. Jadi yang orang-orang yang nak berceramah di masjid ni mestilah tahu mazhabnya, mazhab negara. Kalau nak berbicara mengenai fatwa ni, biar tahu mazhab kita, kan? Saya kalau dalam forum memang saya terkritik langsung tu. Kalau satu kesalahan memberikan satu fatwa yang tak betul, kita tegur terus. Pasal apa? Kerana itu mengacaukan negara, mengacaukan umat Islam. Kita tak boleh mengacaukan umat Islam. Itu dalam sistem berdakwah. Jadi kalau tak tahu berfatwa, jangan berfatwa, sebab mengacau namanya. Jadi niat ni mesti tiap-tiap malam dalam mazhab kita. Sebab itu hadis sahih, tak boleh diganggu gugat. Jangan pakai mazhab orang lain. Jadi apa yang dikatakan Imam Malik itu, Imam Malik sudah berfatwa, mudah-mudahan Allah maafkan dia. Tapi itu dianggap salah, bertentangan dengan nas. Jadi kita banyak mendengarkan, ini bukan cerita ini sudah banyak sejak saya sampai di Brunei. Saya mendengarkan benda ini daripada beberapa anak muda. Bila mana ustaz kita ni sudah berniat daripada awal, maka insya-Allah sudah, kita seandainya terlupa, ya kan, diusahakan tiap-tiap malam. Kalau terlupa maka ditada oleh Malik, itu salah tu. Saya mengatakan itu benda yang salah, sebab ada nas, man lam yubayyit minal laili fala siyama lahu. Barang siapa yang tidak
berniat daripada waktu malam, ya kan, niat yang tidak ada keraguan di dalamnya. Dia mengatakan sungguh besok saya puasa. Dia mengatakan kalau esok saya tidak musafir saya puasa. Kalau tak boleh. Besok saya puasa, ya kan, Ramadan kerana Allah Subhanahu wa taala. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhati Ramadan hadhihi sanata fardan lillahi taala. Panjang sangat tu itu panjang sangat tu. Cukup saja aku berniat besok puasa Ramadan. Ya kan? Kerana Allah Subhanahu wa taala. Dalam hati cukup. Tak bercakap kerana an-niyatu mahalluha al-qalb. Tapi kalau diucapkan baik lagi. Dalam mazhab kita ni adalah sunnah, ya kan? Dan kalau kita sudah bangun nak bikin kopi ke nak bikin teh, makan sahur ni, itu sudah dianggap niat juga, ya kan? Meskipun dia tak mengucapkan. Yang penting dia membayangkan esok nak puasa. Kerana kalau orang sudah bangun tu, itu sudah dianggap niat tu. Dia bangun, cepat-cepat bangun, ya kan, nak bikin teh, nak bikin kopi, itu sudah dianggap niat tu. Tidak semestinya menghadap kiblat, angkat tangan. Kepada saya ditanya, Ustaz saya kita angkat tangan untuk apa sebenarnya? Nak berdoa ke? Ya kan? Itu pertanyaan tu. Tapi mesti juga dijawab sebab dia tak tahu. Dikira ini ibadat, semuanya ibadat mesti, bukan sembahyang mesti angkat tangan. Perlukah kita nak berniat kita angkat tangan? Tak ada masalah juga sekalian berdoa, ya kan? Tapi tak ditekankan, tidak disebutkan dalam bab ni. Orang sudah bangun nak bikin kopi segala, nak minum air, itu sudah dianggap niat. Kita bacakan sini dia punya nas supaya boleh direkam juga. Perkara yang kedua an-niyatu. Dan dikatakan wala budda likulli lailatin min niyatin mubayyanatin. Allah, mubayyanatin. Maksudnya boleh saja mubayyatatin, muayyanatin, jazimatin. Tiap-tiap malam mestilah kita ni berniat, niat yang jelas. Mesti jelas. Jangan bilang kalau seandainya saya nak musafir, kalau saya biasa musafir, ya kan, kalau tak musafir saya puasa. Tak, mesti meyakinkan bahawa dia besok puasa. Kalau musafir, kalau tak sanggup melaksanakan puasa, dia berbuka. Kerana dia mengatakan wa antasumu khairul lakum. Kalau kamu berpuasa itu jauh lebih baik bagi kamu. In kuntum ta'lamun, jikalau kamu mengetahui, ya kan? Kerana manusia kebanyakan tak mengetahui masalahnya di akhirat, ya kan? Jadi mesti yakin. Mubayyatatin wa mubayyanatin, muayyanatin ditentukan, esok saya puasa. Jazimatin, tak ada keraguan, esok saya puasa, jazimah. Nah, dengan penuh penekanan. Falau nawa ayyasuma syahra ramadhana daf'atan wahidah lam yakfihi, kata Imam Ghazali. Kalau seandainya dia berniat untuk berpuasa sebulan suci Ramadan dengan niat sekaligus, tak cukup, tak sah, tak cukup. Wa huwa alladhi anaina biqaulina kulla lailatin, atau kulli lailatin. Dan inilah yang kami maksudkan setiap malam. Walau nawa bin nahari lam yajzihi saumu ramadana wala saumul fard wala saumul fardi illa tatawwu'. Walau nawa bin nahari lam yajzihi saumu ramadana. Lam yajzihi saumu ramadana wala saumul fardi illa tatawwu'. Kalau seandainya dia berniat di waktu siang, ya kan, supaya kita ni artinya nanti ketinggalan sebentar malam, kami sibuk, tamu nak datang nanti lupa, dia waktu siang dia sudah berniat, saya niat puasa esok ya Allah, tak jadi, mesti malam. Sebab hadis mengatakan minal laili, barang siapa yang tak berniat waktu malam, dia cepat-cepat, dia atau di waktu asar dia sudah berniat, tak boleh. Tak boleh, mesti di waktu malam, sesudah maghrib waktunya, sehinggalah fajar menyingsing. Fajar baru, sesudah fajar waktu azan tidak boleh sudah. Dalam masalah puasa wajib ini menurut kita, puasa sunat itu apalah, ya kan, puasa wajib mesti. Walau nawa bin nahari lam yajzihi saumu ramadhan, artinya puasa Ramadan dia tidak sah. Begitu pula semua puasa yang fardu, terutama mengganti, ya kan, terutama nazar, seperti nazar.
kecuali puasa sunnah. Puasa sunnah tak apalah, ya kan, selama dia tak makan. Dia tidak makan, kemudian dia tengok sebelum zuhur, dia tengok ini, hari ini lebih saya puasa dah, tak ada masalah, ya kan. Puasa wajib lah, mesti berniat waktunya daripada maghrib sampai fajar. Timbul fajar saja, nampak fajar, halas, tak boleh. Berarti mesti diganti puasa dia, mesti ganti, mesti tengok tu. Berapa hari dia tak berniat, mesti dia menggantikan puasa dia. Maka itu pentingnya kita ni kalau sudah sembahyang tarawih, biasanya kalau waktu kami di Indon, sesudah sembahyang witir yang kedua tu, ya kan, di situ orang ditakkidkan niat, untuk mengajar terutama orang yang tak tahu masalah ini, ditekankan masalah niat ni. Wa huwa alladhi alaina biqaulina mubayyatatin. Ini yang dimaksud dengan mubayyatatin, mestilah kita daripada malam, kita ini mubayyatatin. Daripada malam mesti kita ini berniat sudah. Saya itu hadis ni kita tadi bacakan. Walau nawa as-sawma mutlaqan awil fardha mutlaqan lam yajzihi. Seandainya dia berniat puasa secara mutlak, puasa wajib, dia niat saya nak puasa wajib esok, dia tak mengatakan Ramadan, tak boleh. Dia mesti yakin bahawa nak puasa esok Ramadan, ya kan. Puasa dalam hati cukup, ya kan. Tapi kalau mengucapkan lagi jauh lebih cantik lagi, kan. Saya nak puasa wajib apa? Dia punya nazar lagi, puasa wajib apa kira-kira? Qada yang tu kemarin kan? Ya kan? Jadi mesti sebutkan puasa Ramadan tu ini. Itu cantiknya kita punya mazhab, shaumi Ramadhana. Saya nak puasa Ramadan esok. Tiap-tiap malam tu. Tiap-tiap malam. Walau nawa as-sawma mutlaqan awil fardha mutlaqan, berpuasa secara mutlak, puasa saja, tak tahu puasa sunat ke puasa wajib ke. Makanya kata fardhan lillahi ta'ala, puasa wajib qada ke, ikan gadan, saumi gadan, saya niat puasa esok Ramadan kerana Allah Ta'ala. Tidak semestinya cakap Arab, cakap Cina boleh, ikan nawaitu sauma gadin an adai faridati an adai faridati Ramadan hadhihi sanata, ikan lillahi ta'ala, ikan aku sengaja berniat puasa esok Ramadan kerana Allah Subhanahu wa taala. Esok mesti tebukan tu esok. Sebetulnya dia boleh saya itu penentuan tu wajib bagi mazhab kita. Dikatakan walau nawa as-sawma mutlaqan aw al-fardha mutlaqan lam yajzihi hatta yanwi faridata Allah azza wa jalla sauma Ramadan. Mesti dia berniat melaksanakan kewajiban yang dibebankan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan itu. Walau nawa lailat asy-syakki ay yasuma gadan in kana min Ramadan lam yajzihi. Begitu pula kalau dia pada hari namanya Yaumul Syak, ya kan, esok kalau Ramadan aku puasa, tak boleh, mesti yakin. Makanya penting kita ni melihat anak bulan, ya. Kalau esok Ramadan saya puasa, aman ada, mesti yakin bahawa anak bulan sudah nampak. Kecuali kalau esok sudah habis, hari ini sudah 30 Syaban, ya itulah, itu tidak ada pentingkan antara ulama. Mesti esok Ramadan, yakin. Ikan kalau kita sudah masih berada lagi pada tanggal 29 tak tengok lagi anak bulan, ikan mesti sempurnakan 30 hari. Kalau sudah apa namanya, sudah hari ini sudah 30 Syaban, ikan tak tengok bulan lagi, tak perlu. Sudah 30 Syabannya sudah 30, wajib sudah puasa esok, kan. Jangan mengatakan kalau esok Ramadan, memang Ramadan esok. Tengok anak bulan atau tak tengok, memang yakin sudah. Itu pentingnya tengok kita ikut mazhab kita ni. Itu pentingnya membaca fikih supaya tahu masalah fardu-fardu ain ni.
walau nawa lailatal syakki ay yasuma gadan in kana min Ramadan lam yujzihi, bila esok lam yujzihi atau lam ini lam yujzihi. Nah, lam yujzihi tidak sah bagi dia bila mana dia mengatakan kalau esok bulan Ramadan maka saya berpuasa. Pada waktu itu dia adalah yaumul syak. Naam. Naam. Fa innaha laysat jazimatan. Naam. Fa innaha laysat jazimatan, karena itu tidak dia meyakinkan diri dia, illa an tastanida niyyatuhu ila qauli syahidin adlin, kecuali bila mana niat dia itu berlandaskan orang yang melihat anak bulan, yang mana orang yang melihat itu dapat dipercayai. Dipercaya sungguh. Kalau seandainya dia ada yang sampaikan dia, bolehlah. Kalau dia yakin bahawa orang tu dia ustaz masalah sungguh-sungguh alim rabbani, wajib dia ikut. Tok Kadi tak bilang lagi. Tu Tok Kadi nombor 2 tu. Ini antara kita dan Allah Subhanahu wa taala. Tok Kadi yang tak nampak, nah orang semua nampak. Kerana ini terjadi juga ni. Tak kandaan, jadi mestilah. Artinya seandainya ada orang yang melihat dapat dipercaya, pergi sama Tok Kadi, aku tunggu-tunggu tengok lu, tengok. Tok Kadi mesti dengar. Ya kan? Seorang sudah tengok. Orang sudah tengok ni. Ini masalah ibadat, bukan Tok Kadi yang menentukan 100%. Nah, Tok Kadi mesti dengar. Di mana saja berada. Tapi itulah orang dulu gitu. Kalau orang sudah sampaikan, semua orang serta-merta berpuasa. Seandainya seorang alim boleh dipercayai, dia memang orang hebat, ya kan? Bukan sembarangan juga. Bukan sembarangan. Dia agamanya bagus, ya kan? Orang selalu tengok di masjid segala, tak pernah berbohong, ya kan? Ada pengetahuan dalam masalah itu, ya dipercayai, ya kan? Dipercayai. Sebab boleh saja Tok Qadinya diangkat, dia sendiri tak tahu anak bulan. Boleh banyak sekarang ni. Sekarang orang kadang dia berpatungan dengan sijil. Sijil. Seperti saya masalah, tak usah banyak cakap. Saya PhD dari Azhar. Nombor 1 lagi, saya tak tahu belajar anak bulan. Saya tak pernah kaji benda ni. Orang katakan, tanya dulu Ustaz Mahdali, PhD di Azhar. Tak ada, dia tak tahu masalah ini. Saya tak tahu masalah anak bulan. Macam mana kira-kira tu? Ini realiti sekarang ni. Makanya itu perlu belajar dalam benda ini. Itu kita satu kesalahan. Kita hanya, saya tahu anak bulan daripada gambar saja dan YouTube. Macam mana kira-kira tu? Ibu saya, dia tak ada pun dia punya sijil, tapi dia belajar di pondok. Saya punya ibu tak ada pun belajar di Universiti Azhar. Belajar di pondok saja beberapa tahun. Dia boleh tengok kalender, dia keluar tu, sekian Syaban, sekian, ditengok saja. Kenapa? Orang belajar dulu di pondok, belajar tak usah belakang. Saya tengok, saya biasa tengok ibu waktu kecil itu, dia keluar, esok tanggal berapa tanggal sekian sudah. Kita ni PhD dari Azhar. Ambillah sijilnya nombor 1. Bangganya Azhar tafsir hadis nomor 1. Nomor 1 apa? Orang dulu mana ada 5 tahun saja belajar di pondok, hebat. Luar biasa. Kenapa? Sudah dilatih melihat anak bulan. Jadi saya mengatakan ustaz ni menantang negara. Tok Qadi tak bukan itu, ini orang pakar. Dia tak melihat Tok Qadi sini, dia lihat anak bulan. Jadi ini masalah. Tapi kalau seandainya Tok Qadinya tu alim sungguh, Tok Qadinya yang dianggap tu orang alim sungguh, ya kan? Karena berapa banyak Tok Qadi. Baru ini yang di Mesir ni yang diangkat mufti dari Suluddin. Dan muftinya Mesir ni adalah untuk dunia semuanya. Kerana dipolitikkan agama, coba tengok banyak kesalahan. Sebelum jatuhnya Husni Mubarak ni, coba tengok yang diangkat mufti dari Suluddin, banyak kesalahan. Coba tengok, nak dengar tu, orang laknat dia. Ulama kritik dia banyak, dia tak mau dengar. Kenapa? Sebab dia punya fatwa sudah diprogram oleh musuh Islam melalui kepala negara dia. Jadi itu sangat berbahaya. Profesor dalam jurusan tafsir dan hadis sama dengan kami ni, tapi bukan dari syariat.
semestinya dari syariat. Tak apalah ikutlah ulama ini, tak mau dengar ulama. Sebab apa? Fatwa itu sudah diprogram, sudah kecil dia sudah. Itu sangat berbahaya. Makanya orang dulu tidak mengambil fatwa daripada orang-orang yang sudah diprogram fatwanya. Namanya qaulun ma'jur. Dulu Al-Imam Al-Mawardi, Al-Mawardi ini pembesar mazhab Syafi'i, luar biasa. Punya kitab namanya Al-Hawi. Dia waktu kerja di kerajaan berfatwa, ulama-ulama tak ambil dia punya fatwa. Ulama bezakan, oh ini waktu dia kerja di kerajaan. Padahal kerajaan Islam waktu itu tidak mungkin memprogramkan dia punya masalah ibadat, tidak mungkin, tapi ulama tak ambil. Setelah tinggalkan kerajaan, barulah orang dengar kata dia. Jadi orang bezakan, ini waktu dia kerja kerajaan, kita tak mau dengar. Sebab qaulun ma'jur, namanya dalam fikih qaulun ma'jur. Oh ini waktu kerja sendiri, ini kita dengar. Seperti al-imam ulama dulu gitu, ya kan? Artinya kalau dia sudah yakini fatwanya, baru orang ambil. Apalagi sekarang ni, di negara-negara yang sibuk dengan politik, itu sangat berbahaya. Jadi orang mesti pandai-pandai. Kita tak menolak 100%, bila benar kita ambil, dan ada lagi yang boleh menyaksikan, tetapi mesti berwaspada daripada orang-orang yang diangkat, artinya tidak memenuhi syarat. Karena banyak orang yang diangkat jadi mufti, jadi qadhi, tidak memenuhi syarat. Kenapa? Karena kemungkinan diangkat karena family dia. Dan ini bukan kita artinya nak mengeritik tanpa dasar, tanpa dalil. Itu yang terjadi sekarang. Coba cek semua orang-orang yang diangkat melalui internet. Coba dia tengok data dia, macam mana, mengaji mana dia, ya kan? Orang sudah tahu sekarang ni. Sekarang 1 minit tekan internet boleh tahu. Si fulan terus dari internet. Oh gini. Nampaknya dia punya dasar tak betul. Jadi perlu kita ni, bila mana kita sudah melihat orang yang berfatwa mengatakan saya sudah tengok bulan suci anak bulan, maka semuanya mesti dengar. Naam. Fa innaha laysat jazimatan, bila mana tidak yakin maka tak boleh dengar. Kecuali sudah yakin maka mesti ikut. Wa ihtimalu ghalatil adli au kadhibihi la yubtilu al jazmah. Naam. Adanya orang yang adil dapat dipercaya ini, benar atau tidak benar, kan? Adanya dia, artinya kemungkinan dia punya kata-kata boleh saja betul atau tak betul. Kalau saja timbul dalam pemikiran, boleh saja dia salah. Dah, selama kita sudah yakini dia orangnya baik dan dia ada pengetahuan dalam bidang tu, apalagi kalau kita dulu di Indonesia, oh dia orang pondok, dia ustaz, memang dia kata-kata dia dapat didengar, itu mesti kita dengar, ya. Dikatakan wa ihtimalu ghalatil adli au kadhibihi la yubtilul jazma. Selama orang tu boleh dipercaya pada galibnya, ya kan, pada galibnya 70% pada galibnya dia benar, maka kalau kita mengatakan saya berniat puasa esok Ramadan karena Allah Subhanahu wa taala, ya kan, pada tahun ini, maka itu khalas, tidak batal dia puasa, ya kan, meskipun dia tidak sampai kepercayaannya 100% kepada Tuhan itu, tapi pada galibnya dia tak berbohong dan dia tahu masalah ini, sah dia punya puasa, sah dia punya puasa. Au yastandidu ila istishabi halin, au yastandidu ila istishabi halin kasyakki fil lailatil akhirah min ramadana. Nah, seperti dia mengatakan, apa namanya, ini tak perlu dijelaskan, fadzalika la yamna'u jazman niyyah, atau dia syak pada akhir Ramadan 20 besok 30, ya kan, dia esok 30 ni dia nak apa namanya, nak berniat, aku niat puasa esok, dia punya niat tidak batal, tetap berjalan, ya kan. Kalau seandainya dia bangun esok ada mengatakan, kenapa tak pergi lebaran, nak pergi Id ni, saya niat puasa hari ni, ya kan, dia tidak tahu, ya kan, maka tak ada masalah. Selama orang semua nak sembahyang Id al-Fitri, pergilah sama-sama, berbukalah, ya kan. Jadi daripada malam 30 Ramadan tu dia berniat dengan penuh keyakinan, saya berniat puasa esok bulan suci Ramadan tahun ini, ya kan, tak ada masalah jazmah. Sebab itu adalah
keluar daripada ibadat, ikan dia berniat untuk 30 hari, tak ada masalah. Bangun sebelum subuh pagi-pagi tengok orang nak pergi, atau dia sudah tidur, dia tak tahu, ikan jumpa ada orang zuhur, dia puasa, orang tengok makan, kenapa dia makan, dia makan sama-sama, ikan sebab ini sudah yakin, dan puasanya sudah cukup 29, kerana Rasulullah SAW berpuasa ini kebanyakan 29, ikan puasa Rasulullah SAW kebanyakan 29. Ini menandakan bahawa di dalam mazhab kita dia berpatokan dengan ar-ru'yah, melihat anak bulan. Melihat anak bulan kita puasa, tak melihat jangan puasa, ikan. Fadzalika la yamna'u jazman niyati. Naam, aw yastadidu ila ijtihadin kal mahbusi fil matmurati idza ghalaba ala dhannihi dukhul Ramadan. Naam, aw yastadidu ila ijtihadin kal mahbusi fi al matmurati idza ghalaba ala dhannihi dukhul Ramadan bi ijtihadihi fa syakkuhu la yamna'uhu minan niyyah. Seperti orang yang di penjara, ya kan? Tapi dia sudah berijtihad, dia dalam penjara, tak ada yang kasih tahu dia, ya kan? Tapi dia sudah berijtihad, dia tahu, dihitung ini sekian bulan ni, maka tak ada masalah. Niat dia itu artinya kalau dia meyakinkan niat dia berniat sungguh-sungguh dengan penuh jazam, ya kan, penuh, artinya tidak ragu-ragu, maka sah dia punya niat. Orang yang dalam penjara kan, atau orang berada di gua tak boleh keluar, ya kan, dia sudah takkidkan. Itu cantiknya mempelajari mengenai anak bulan. Semestinya di dalam sekolah agama, sekolah Arab, universiti, semua orang diajarkan, bukan di syariah saja. Kada orang di syariah saja, semua diwajibkan untuk belajar melihat anak bulan ni. Sebab ini sangat penting. Kita berada di mana, di kampung, jauh daripada orang, maka kita boleh tengok langsung. Masya Allah. Wa mahma kana syakkan lailata syakki la yanfa'uhu jazmuhu an-niyata bil lisani. Selama dia syak, ya kan, dia syak dalam hati dia, tu dia berniat, tapi dia punya lidah dia mengucap saya berniat puasa esok sungguh-sungguh, ya kan, tapi hatinya tidak sungguh-sungguh, tak jadi juga. Sebab niat itu mahalluha al-qalb, niat ini tempatnya dalam hati. Dia sebutkan, dia hafal sungguh-sungguh dari tok guru dia, nawaitu shauma ghadin an adai faridati ramadhan hadhihi sanata fardhan lillahi, dan dia hafal, tak ada yang salah, tapi hatinya ragu, tak sah dia punya puasa. Mesti dia yakin esok aku puasa. Okay? Jadi itu penting membaca benda ni. Fa inna niyata mahalluha al-qalbu, sesungguhnya niat itu tempatnya di hati. Wa la yutasawwaru fihi jazmul qasdi ma'a syakki kama law qala fi wasati ramadan asumu gadan in kana min ramadan. Jadi katanya tidak mungkin dia punya tidak mungkin terjadi satu keyakinan dalam mengutarakan, dalam menghadirkan niat ini selama dia syak, tidak mungkin, bertentangan. Meskipun dia punya lidah mengatakan demikian, lidah dia mengatakan demikian, ya kan, jadi mesti daripada hati. Okay? Mesti daripada hati. Sama dengan kalau mengatakan saya niat puasa esok bila mana Ramadan, fa inna dzalika la yadurruhu. Kama law qala fi wasati Ramadan asumu gadan in kana min Ramadan, fa inna dzalika la yadurruhu li'annahu tardidu lafdhin wa mahallin niyyah, tardidu lafdhin wa mahallun niyyati la yutasawwaru fihi taraddudun. Yani kalau dia mengatakan esok, kalau esok Ramadan, di pertengahan Ramadan dia mengatakan kalau esok Ramadan, tak boleh. Artinya tidak, itu artinya dia punya kata-kata tidak muktabar, yang diiktibarkan niat, ikan niat esok puasa memang sudah pertengahan Ramadan. Kalau dia lidahnya mengatakan kalau besok Ramadan, kemungkinan dia otak yang begini, yang mengucapkan hal seperti ini, dia punya otak tidak betul, ikan tak betul. Ini hanya andaian saja daripada orang-orang faqih,
andaian saja, tapi saya rasa tak mungkin terjadi. Ini 15 Ramadan sudah. Kalau esok Ramadan saya berpuasa, seandainya orang dengar dia mulut dia, kalau esok Ramadan kan saya puasa, tak diterima. Artinya tidak sah dia punya ucapan dia itu, tak ada masalah. Yang penting niat dia. Saya nak puasa esok, niat dia dalam hati dia mengatakan nak puasa esok. Meskipun orang dengar dia punya kata-kata, dia tidak yakin, ya kan? Berarti ada gangguan tu, ada error, ya kan? Kemungkinan kurang tidur, ya kan? Atau ada masalah, ya kan? Itu ada masalah tu. Jadi wa mahma kana syakkan lailata syakki lam yanfa'hu jazmuhu an-niyata bil lisani fa inna an-niyata mahalluha al-qalb wa la yatasawwaru fihi jazmul qasdi ma'a syakki kama law qala fi wasati ramadan asumu gadan in kana min ramadan fa inna dhalika la yadurruhu li'annahu tardidu lafdhin wa mahallu niyyati la yatasawwaru fihi taraddud. Itulah pertengahan Ramadan dia bilang kalau esok Ramadan saya puasa, ya kan? Tak merusakkan niatnya selama dia yakin. Kata Imam Al-Ghazali. Naam. Naam. Bal huwa qati'un bi annahu min Ramadan. Itu jelas bahawa besok Ramadan sebab dia pertengahan, ya kan? Wa man nawa lailan thumma akala lam tafsudhu niyyatuhu. Wa man nawa lailan thumma akala lam tafsudhu niyyatuhu. Kalau dia sudah dia sudah berniat waktu malam, kemudian dia makan, ya kan? Dia maksudnya ini orang yang sudah makan apa namanya, dia sudah berniat, kemudian dia makan sahur, ya kan? Tidak semestinya kita berniat lagi, ya kan? Waktu nak makan sahur, saya nak puasa esok, so dia minum tak, sudah berniat tadi sesudah maghrib, ya kan? Yang penting masuk waktu malam, ya kan? Ikut dengan hadis tu. Kadang-kadang orang ni dia tak tahu, mesti niat sesudah makan sahur baru niat tu atau waktu tak. Yang penting waktu malam kita sudah berniat. Sebab kadang juga orang tak faham. Dia kira sesudah makan tu batal dia punya niat, mesti niat lagi yang baru lagi. Tak. Yang penting dia sudah daripada waktu maghrib sampai masuk fajar. Masuk fajar tak boleh sudah. Itu tempat dia niat. Minum makanlah berkali-kali, kan? Selama kita sudah pernah berniat. Itu yang dikatakan Al-Imam Ghazali, wa man nawa lailan, barang siapa yang sudah berniat di waktu malam, thumma akalah, kemudian dia makan, lam tafsudhu niyyatuhu, maka niatnya artinya tidak batal, ya kan? Yang penting di mana saja dia berniat, ya kan? Kadang orang tu, kalau begini tadi saya sudah makan, nak makan lagi 3 kali, tak ada masalah. Yang penting sudah pernah berniat. Sikit lagi, walau nawat imra'atun fil haidhi thumma tahurat qabla al-fajr sahha shaumuha. Naam, walau nawat imra'atun fil haidhi thumma tahurat qabla al-fajr sahha shaumuha. Orang yang datang haid, ya kan? Datang haid dia, kemudian dia bersih sebelum masuk fajar, tak mandi lagi, kan? Tidak mandi lagi ni, saya berniat saya berpuasa esok, baru dia pergi mandi, atau sesudah itu sesudah azan baru dia mandi, tak ada masalah, tak rosak dia punya sahha shaumuha, puasanya betul, ya kan? Jadi dia sebelum fajar 10 minit, ya kan? Bersih dia, yakin, tak mandi lagi, saya nak puasa esok, tak ada masalah, ya kan? Tak ada masalah. Lepas tu, lepas azan dia boleh mandi, ya kan? Dia boleh mandi junub. Jadi tak ada masalah tu. Tak semestinya mandi. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan insyaallah dapat memberikan manfaat kepada kita semua. Subhanakallah bihamdik, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa habibna lil muslimin waj'al lana lisana sidqin fil alamin
barik lana fi sya'banina wa ballighna Ramadan warzuqna barakati lailatul qadr wahfadh hadhihi al-baldah Brunei Darussalam wa sultanaha wa wuzara'uhu minal muslimin wa sa'ir biladil Islam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.